Yang Syuko diterbitkan syarikat Nusan Bhakti Production. Sayu Yang Syukur merupakan filem kedua arahan Aaron Aziz selepas Romeo Kota. Sayu Yang Syukur merupakan sebuah filem konflik percintaan penuh dramatik yang turut menampilkan Aaron Aziz selaku pelakon, selain Nora Danish dan Arja Lee sebagai teraju utama. Filem Sayu Yang Syukur bakal ditayangkan di Pawagam mulai 28 Disember 2023.